Dar, dara, dari, di, dari, di, dara, dari, di, i, kotai. I kotai. I kotai. Dar. Dar. Dara. Dara. Dari. Dari. Di. Di. Dari, Dari. di, Di. dara, Dara. dari, di. Dari. Di. I kotai. I kotai. I kotai. I kotai. De. De. A. A. Da. Da. Re. Re. I. I. Ri. Ri. Da. Da. Ri. Ri. Dari. Dari. I kotai. I kotai. De. De. I. I. Di.